kasih dia. Sarawak Komited hidupkan semula industri pelancongan tempatan dan Into Focus dari Bumi Kenyalang hari ini. Jadi untuk butirannya kita langsung ke Kuching bersama Nur Sila Talha. Silakan. Terima kasih Mirza. Assalamualaikum dan salam hormat. Golongan wanita di Sarawak mampu atasi segala cabaran ke arah menyumbang dalam pembangunan negeri ke tahap yang lebih tinggi menjelang tahun 2030. Menyatakan demikian, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg yakin hasrat itu mampu dicapai dengan sumbangan kaum wanita justru merealisasikan impian menjadikan Sarawak sebuah negeri maju. Dato' Petinggi Abang Johari berucap demikian menyempurnakan Majlis Sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2021 di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Tambahnya, Kerajaan Negeri komited memperkasakan Sarawak dalam bidang teknologi digital agar tidak ketinggalan dalam arus pemodenan global sekaligus memastikan penglibatan golongan wanita sebagai salah satu komponen penting bagi merealisasikan impian tersebut. Sebenarnya digitalisation does not mean that it is meant for one gender. It transcends gender. If it transcends communities, transcends nation, therefore it transcends gender. Siapa saja yang dapat menguasai teknologi, khususnya teknologi yang terkini, maka mereka akan kehadapan. Justru kerajaan negeri dengan kerjasama pelbagai agensi-agensi kerajaan dan swasta akan terus merangka strategi untuk memastikan golongan wanita tidak ketinggalan dalam arus pemodenan semasa selain meningkatkan penglibatan mereka dalam proses pembangunan Sarawak. Pada majlis tersebut, Ketua Menteri turut menyampaikan pengiktirafan khas bersempena dengan sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2021 kepada 7 penerima yang telah menunjukkan kecemerlangan dalam bidang masing-masing selain mengharumkan nama negeri Sarawak. Antaranya ialah juara pertandingan Ratu Cantik Miss Universe Malaysia 2020 Francisca Luhong James, pemain sapek dan penyanyi Elena Murang dan pengarah pusat kejuruteraan Sistem Proses Prospek Universiti Teknologi Malaysia UTM Profesor Dr. Sarifah Rafidah Wan Alwi. Sementara itu, dalam lawatan kerjanya di Limbang baru-baru ini, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menyeru rakyat khasnya komuniti setempat untuk terus memberi kerjasama kepada pihak kerajaan dalam menjayakan usaha memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Kita masih bimbang juga kena angka masih 3 digit dan kita hanya meminta kerjasama orang ramai kerana sekarang ini ia lebih mirip kepada community infection. Dalam lawatannya itu juga, beliau memberitahu loji rawatan air Limbang akan mula beroperasi daripada 20 juta liter sehari MLD kepada 40 MLD dalam masa 2 minggu lagi untuk disalurkan di seluruh Limbang sehingga ke Mendami. Loji air tersebut telah pun siap dan kini dalam proses penilaian kualiti kebersihan air. Dalam pada masa sama, beliau juga telah meluluskan projek jalan dari Simpang Sagan hingga ke Hulu Lubai sejauh 13 kilometer yang akan memberi manfaat kepada beberapa buah rumah panjang, sekolah dan juga klinik. Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak komited dalam menghidupkan semula industri pelancongan tempatan yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Selain meningkatkan keyakinan orang awam terhadap aktiviti pelancongan secara domestik, menterinya Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu COVID-19 telah menimbulkan ketakutan dalam kalangan orang ramai untuk melancong ke luar negara mahupun domestik. Jelas Dato' Abdul Karim, pada Februari lalu, Sarawak hanya merekodkan 7,269 jumlah kemasukan pelancong domestik berbanding 199,893 kemasukan dalam tempoh sama tahun lepas. Justru pihaknya bekerjasama rapat dengan pelbagai agensi berkaitan untuk memastikan industri pelancongan domestik kekal relevan selain memberi keyakinan kepada orang awam untuk memilih destinasi tempatan yang menarik. Namun
begitu, pihaknya akan terus memantau situasi semasa pandemik bagi mengatur strategi terbaik untuk merangsang semula pelancongan domestik di negeri ini tanpa meningkatkan risiko penularan COVID-19 dalam kalangan masyarakat. Dato' Abdul Karim memberitahu demikian pada sidang media mesyuarat jawatan kuasa pemandu pelancongan negeri Sarawak di Kuching. Dalam mesyuarat tersebut, pelbagai isu berkaitan industri pelancongan di Sarawak telah dibincangkan, antaranya inisiatif kerajaan negeri membangunkan industri pelancongan digital khususnya menerusi penggunaan teknologi e-dagang. Sekian berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Mirza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Norsila.